Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan, selamat datang ke channel BBMA Trader to You. Minta maaf, dah lama tak buat konten kan, tapi saya ucapkan ribuan terima kasih kerana masih lagi tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat semua sudi follow channel ini. Dan kepada sahabat-sahabat yang ada join kita punya channel Telegram ya, kita ada channel Telegram kita BBMA Trader to You ni kan. Dah ada lebih kurang 1,800 ni, saya ucapkan ribuan terima kasih. Yang belum join, join lah. Adalah dalam ni sikit sebanyak kita kongsikan cara-cara entry kan, cara-cara apa tu, signal-signal semua ni kan untuk kita apa tu sama-sama lah belajar cara trade ni. Okey. Selain tu kita juga ada channel signal dan kita ada juga channel dashboard lah. So tuan-tuan dan puan-puan, hari ni just sedikit saja perkongsian daripada saya nak tanya nak cerita berkenaan dengan apa tu cut loss. Cut loss. Kalau student-student saya pun tahulah selalu kalau yang tanya-tanya saya pasal entry semua ni kan, benda pertama yang selalunya saya akan tanya selepas saya beritahu entry, saya kata kat apa? Bila nak cut loss? Bila nak cut loss? Kan sebab pada saya nak cut loss ni pun penting antara disiplin yang utama yang harus setiap trader ada. Sebab nak entry ni tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah lah student-student ke sahabat-sahabat semua mungkin ada cara entry masing-masing dan dah tahu nak entry macam mana. Kan contohnya macam kita punya dashboard ni kata GBP CAD ni ada re-entry after momentum ni. Okay. So kita just follow kita punya SOP, tengok ada tak valid re-entry point dekat sini kan. Tengok H1 dan kita tengok M15 kan. Kalau ada dan kita tarik kita punya Fibo untuk apa tu orang kata cari kita punya entry lah. Katakanlah kita punya entry, kita nak masuk di area re-entry ni semua kan. So kita entry lah ikut lot-lot yang kita mampu masuk kan. Tetapi selalunya yang jadi problemnya entry ni tak ada masalah lah kan. Selalu jadi problem ni kan kalau katakanlah trend ni berubah arah. Trend ni berubah arah. So ini yang selalunya kadang-kadang traders dia ada masalah. Kan kalau ikut SOP yang saya selalu ajar kepada student-student, bila kita nak cut loss, kita tak tengok pada time frame ketiga kita. M15 ni time frame ketiga. Kita tak tengok kepada time frame kedua kita tengok kepada time frame pertama kita. Kan maknanya kawasan yang apa tu re-entry point kita. Macam ni kita masuk H4, re-entry buy. So kita cut loss kalau katakanlah H4 ni buat apa? Arah kukuh sell dekat sini. So ikut SOP saya, kita cut loss. Kan? Jangan banyak-banyak fikir, cut loss terus. Kan? Sebab apa? Pada saya itu adalah salah satu petanda ataupun petunjuk bahawa ada kemungkinan market nak berubah. Kan? So ada juga student tanya, cikgu kadang-kadang dia buat cut loss, dia buat arah kukuh kat sini, tiba-tiba nanti dia naik balik semula kan. So saya kata memang betul, tapi kita tahu ke? Kan? So semacam student-student saya yang selalu saya pesan, tugas kita sebagai trader ni bukannya nak cari profit, tapi kita nak kawal, kita nak control, kita nak pastikan modal yang kita ada tu tak hilang. So kalau tengok kat sini arah kukuh, kan? Tuan-tuan dan puan-puan tahu ke? Kan? Ada kemungkinan arah kukuh ni dia buat fake, kemudian dia akan naik, tak tahu kan? Ada juga kata kemungkinan bila nampak macam daily, ada H4 buat arah kukuh, masing-masing nak hold. Sebab apa? Kemungkinan dia nak cari re-entry daily. So lepas re-entry daily ni kemungkinan price akan naik semula. Kan? So saya kata ada ke kemungkinan itu berlaku? Ada tak juga kemungkinan dia akan buat weekly punya re-entry sell? Macam ni kita ada momentum kan? Tiba-tiba sini ada re-entry. Kalau katakanlah kita entry di H4 buy, tiba-tiba ada arah kukuh, kita hold sebab kita jangkakan ataupun kita mengharapkan market nak buat daily punya re-entry. Tapi kalau katakanlah market nak buat re-entry weekly, kan? So apa yang akan berlaku? Confirm dijamin kerajaan Malaysia akan MC. Kan? So itu adalah antara risiko-risiko yang kita tak perlu ambil pun. Kita ni seharusnya trader ni jangan ikut emosi. Janganlah nak harap-harap lah daily akan buat re-entry buy. Kan jangan. Sebab apa? Kita sebagai seorang trader ni, kita harus seperti robot. Seperti orang kata mechanical punya method kan. Kita nampak ada re-entry yang potensi, kita entry. Kita nampak dia dah berubah trend, kita cut loss. Jangan tunggu-tunggu lagi. Cari pair lain, trade lagi. Cari pair lain, trade lagi kan.
So itu adalah caranya untuk kita jadi seorang trader yang berjaya kan. Sebab kita tak nak lah, kita dah entry kat sini, dah buat arah kukuh kan. Kita nak tunggulah, mana tahu dia nak cari MA50 ni kan, iaitu area-area apa tu, re-entry daily kan. Kita pun mengharapkan lah. Kan kita pun tunggulah, tak apalah. Saya hold lah dulu, biarlah floating dulu nak cari daily punya re-entry kan. Tiba-tiba kalau dia cari apa tu weekly punya ni, low, macam mana? Tak ke habis, meninggal kita punya equity 200 pips lebih kan. So pada saya selalu ingatkan, entry bila ada setup dan kita cut loss bila trend dah berubah. Jangan tunggu-tunggu lagi, jangan nak mengharap-harapkan lagi kan, kerana semua itulah yang menyebabkan selalu kita MC ataupun kita loss. Dan juga selalu saya pesan, entry pun ikutlah kita punya money management yang betul. Salah satu cara yang saya selalu buat, macam saya katakan dalam grup, saya selalu tengok macam ni. Kalau katalah saya nak entry dekat sini, sini ada setup, saya tengok. Kalau katakanlah market buat arah kukuh, kan? Katakanlah arah kukuh di sini ke, ataupun di sini kan. So lebih kurang 40 pips kan, 40 pips ataupun kalau katalah 50 pips kan. So kalau saya nak entry sini, kalau katakanlah konon-kononnya saya nak full margin lah kan. Tapi full margin tu saya tak nak lah sampai saya MC. Kan? So saya entry lah yang mana saya boleh entry, boleh tanggung sekurang-kurangnya 50 pips kan. So kalau dia loss pun masih lagi ada balance kan. Janganlah kita entry dekat sini dia float 10 pip pun dah apa tu MC kan. Maknanya kita tak jaga kita punya apa tu money management. Itu kalau katalah kita nak buat macam tu lah. Tapi selalunya saya nasihatkan entry ikut money management yang betul lah kan. Tapi kalau katalah kita nak jadikan sebagai panduan, kalau macam ni mungkinlah kita ambil 50 pips kan. Di sini this is kalau katalah arah kukuh buat di sini, kita masih lagi, kalau kita kena cut loss pun masih lagi ada modal. Itu salah satu cara yang saya gunakan. So kepada tuan-tuan dan puan-puan yang dah beli dashboard, saya ucapkan ribuan terima kasih. Kepada yang belum beli, kalau berminat, nanti just contact saya lah. Kan insyaAllah lah dashboard ni dia tak adalah orang kata boleh bagi kita tu instant entry kan, tetapi dia boleh membantu kita dalam mencari setup kan. So kalau kita ada setup ni, jumpa setup ni, maknanya kuranglah sikit kita punya kerja-kerja untuk apa, analisa kan. So boleh combinekan dengan apa saja strategi yang tuan-tuan gunakan, insya-Allah boleh membantu. Semoga bermanfaat. So tuan-tuan dan puan-puan, itu saja untuk hari ini, untuk kali ini kan. Mungkin sekejap lagi ada konten-konten lain yang saya nak share, saya share kan. Saya sekali lagi saya ucapkan ribuan terima kasih kerana terus sudi sokong dan juga join channel BBMA Trader to You. Terima kasih. So, take care. Selamat trading. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.